Oh, dia tak nak, dia tak nak. Okey, okey, okey. Dia tak nak, kakak. Dia tak nak, dia tak nak. Kakak elok-elok tau. Senang tak, adik? Nak muka sikit. Tengok Umi senyum. Alah, manis ni senyum. Hati-hati ya, kakak. Kakak, jangan jauh sangat. Hati-hati. Pak Adik. Adik. Basuh, basuh, basuh. Basuh cepat. Basuh, basuh, basuh. Oh, basuh. Oh, basuh air. Basuh cepat. Ayla. Hati-hati. Adik. Apalah, ajar dia korek. Kak ajar dia korek pasir. Adik, korek, korek. Korek, korek, korek. Korek cepat. Korek pasir. Korek pasir. Korek pasir. Dia geli, nampak tu? Taki kaki dengan tangan dia, tengok. Dia geli. Apalah adik ni? Apalah adik ni? Kakak digging. Oh! Kenapa adik nak mandi sand? Adik tak boleh mandi beach lah. Adik geli, adik. Cepat. Sini, kat sini. Daripada sana datang Kak Umi. Jangan sampai kena orang ah. Jangan kena orang tau. Eh, hey, jangan buat orang, Iman. Tengok Umi. Akif. Akif. Macam mana?